MCCM Rose Faiza Idris. Saya MCCM Saiful Darwis Ramli. Dulu saya seorang pembantu juruukur bahan. Saya memiliki perniagaan sendiri dan saya juga seorang atlet dan jawatan kebangsaan. Pada tahun 2008, perniagaan saya mula mengalami masalah. Saya pula mengandung ketika itu. Saya tidak rela membesarkan anak kami di rumah flat sahaja. Syukur Alhamdulillah, tahun 2009 kami mula berjuang di Alken. Hanya dalam tempoh 8 bulan sahaja, kami berjaya membeli rumah pertama kami bernilai RM600,000. Kami memandu BMW, M Sport dan Velfire bernilai RM300,000. Pendapatan kami mencecah RM63,000 sebulan. Kami juga berpeluang melancong ke Jepun, Australia, Germany, Switzerland dan Spanyol. Alken nota kepada pencarian. Impian pasti tercapai. Jumpa anda di puncak kejayaan.